Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Saya Tutor Sobie daripada Luas Home Tuition dan saya merupakan salah seorang pengajar yang bertanggungjawab mengajar subjek Matematik untuk pelajar tingkatan 5 SPM dan juga tingkatan 3 PT3. Okey, hari ini saya nak berkongsi sedikit pengalaman saya sepanjang saya mengajar matematik untuk pelajar SPM dan juga PT3. Apa yang saya dapati adalah pelajar-pelajar banyak membuat kesilapan, which is careless mistake. Biasanya pelajar tak baca soalan dengan betul. So itu yang saya dapati, dan kat situ pelajar banyak dapat kurang markah yang sepatutnya boleh dapat penuh, tapi disebabkan careless mistake, tak semak, maksud saya tak semak soalan, so kekurangan markah dekat situ. So next, apa yang saya nampak adalah pelajar sangat kurang membuat latihan to be. Apa yang anda semua perlu tahu adalah matematik ni kita kena buat latihan setiap hari, sebab dalam matematik kita ada banyak formula, kita ada banyak jalan kerja, dan kalau kita tak buat latihan setiap hari, benda tu akan faded from our mind. So apa yang awak perlu buat adalah buat latihan at least setiap malam sebelum tidur, at least 10 soalan pun dah cukup untuk biarkan ilmu tu melekat kat kepala. Itu tips daripada saya. Okay, saya juga dapati sesetengah pelajar tak boleh jawab soalan kemahiran berfikir aras tinggi, which is kebat, dengan baik sebab kamu semua tak faham apa kehendak soalan. Jadi dekat sini kami tutor daripada Luas Home Tuition sangat berbesar hati untuk membantu anda dalam menjawab soalan-soalan SPM dan juga PT3. Hari ini saya sangat gembira untuk berkongsi dengan anda semua salah satu tajuk daripada subjek matematik tingkatan 5, iaitu kecerunan dan luas bawah graf. Untuk saya kongsikan bersama anda tips-tips untuk menjawab soalan seperti berikut. Seperti yang saya janjikan, saya akan ajar tajuk kecerunan dan luas bawah graf. Apa yang anda perlu tahu adalah untuk tajuk ni kita ada dua jenis graf, iaitu graf yang pertama jarak versus masa, dan juga graf lagi satu kita ada graf laju versus masa. Tapi kali ni saya akan ajar dulu macam mana nak jawab soalan graf jarak versus masa. So first kali, apa yang awak kena tahu adalah formula kecerunan adalah sama dengan jarak bahagi masa. So jarak bahagi masa sama juga dengan laju. Ni kita akan cari kecerunan. So kita akan dapat kelajuan. Macam mana nak cari cerun? Okey, kita tengok kat sini. C tolak A. Maksudnya kita baca berapa jarak yang telah dilalui dekat sini. C tolak dengan A, which is kosong, bahagi dengan masa terakhir, dan tolak dengan A sama juga dengan kosong. So bila kita dah tolak dan kita bahagi, kita akan dapat hasil kecerunan, iaitu laju. Formula kedua yang kita kena tahu adalah cara untuk mencari purata laju sama dengan jumlah jarak yang dilalui bahagi jumlah masa yang diambil. Saya akan move on kepada jenis soalan yang biasanya dia akan tanya masa soalan SPM. Okey, kalau awak tengok kat sini, kita ada graf jarak versus masa. Okey, so maksudnya dia akan bergerak daripada 0 km dan berakhir sehingga 140 km, dan memulakan perjalanan daripada pukul 8 pagi sehingga pukul 11.30 pagi. Untuk graf jarak bahagi masa, apa yang awak kena tahu adalah bila graf ini sekata, which is melintang macam ni, kita kena tahu bahawa pada keadaan ini perjalanan sebuah kereta tu tidak bergerak. Maksudnya dia stop untuk beberapa jam di sini. So graf yang mendata ini, yang garis yang mendata ini menunjukkan kereta tu tidak bergerak selama masa daripada A sampai B. Okey, kita tengok kepada soalan dia. Okey, soalan dia cakap graf jarak masa menunjukkan perjalanan sebuah kereta bergerak dari P ke Q dan pulang semula ke P. Okey, apa maksud soalan kat sini? Dia cakap, okey, kereta tu akan bergerak daripada titik P kepada titik Q. Okey, sampai di titik Q dia akan berhenti selama beberapa jam, dan kemudian dia akan kembali balik pulang semula kepada titik P. So ini yang awak kena faham apa yang graf ni cakap. Okey, kita tengok soalan pertama. Soalan cakap hitung laju kereta dalam tempoh 1,5 jam yang pertama. Jadi 1,5 jam yang pertama kita tengok dekat graf adalah daripada pukul 8
tambah dengan 1,5 jam, kita dapat 9,5, betul? Okey, so sekarang ni maksudnya dia nak berapa laju kereta tu daripada pukul 8 sampai 9.30 pagi. So, seperti yang saya cakap tadi, kecerunan sama dengan jarak bahagi masa ataupun kita dapat juga laju. So, back to the question. Cara nak jawab dia adalah, okey, laju sama dengan, okey, daripada A ni 120 tolak dengan jarak awal dia kosong. Okey, masa dia 1 jam setengah. Okey, 1 jam setengah sama juga dengan 1.5 jam. Jadi 120 bahagi dengan 1.5, kita akan dapat 80 km per jam. So, ini adalah jawapan yang terakhir. Jangan lupa tulis unit sebab unit ni menyumbangkan markah. Kalau awak tak tulis unit, markah awak akan ditolak. So, sia-sia je kalau jawapan betul tapi tak ada unit. Okey, kita sambung kepada soalan B. Soalan B cakap laju kereta dalam tempoh 1 jam terakhir. Jadi, tengok kepada graf 1 jam yang terakhir. Okey, 11.30 adalah masa yang terakhir. Tolak 1 jam, so kita dapat 10.30. Maksudnya kita kena cari kecerunan daripada B sampai C. So, benda yang sama macam soalan A. Jalan kerja dia, laju sama dengan, okey, cerun dia, okey, laju yang terakhir adalah kosong dan laju dia yang terawal adalah 120. Kosong tolak 120 kilometer bahagi dengan 1 jam. So, kita akan dapat negatif 120 kilometer per jam. Okey, kenapa dekat sini kita dapat negatif 120 km per jam? Okey, negatif ni menunjukkan bahawa perjalanan dia adalah patah balik kepada tempat asal dia. Okey, so jawapan dia negatif 120 km per jam. Okey, kita pergi kepada soalan C. Soalan C, hitung purata laju bagi seluruh perjalanan. Okey, seperti yang saya dah cakap di awal video tadi, okey, purata laju sama dengan jumlah jarak yang dilalui bahagi dengan jumlah masa yang diambil. So, based on this graph, jumlah jarak yang dilalui adalah 0 sampai 120. Okey, ini daripada 0 ke A. So, 120 tambah dengan 120 lagi sebab dia patah balik ke tempat asal. So, sekarang ni purata laju sama dengan 120 km tambah dengan 120 km yang dia patah balik tu bahagi dengan, okey, keseluruhan masa. Keseluruhan masa daripada 8 sampai 11.30. 3 jam 30 minit. 3 jam 3.5 jam. 68.57 km per jam. So, ini final answer. Okey, ini semua contoh untuk graf jarak bahagi masa. Okey, sekarang saya akan sambung kepada graf laju versus masa. Tapi sebelum saya sambung, saya nak awak semua kena tahu dua benda. First kali, kecerunan untuk graf jarak versus masa adalah mewakili kelajuan kenderaan tu. Tapi untuk kecerunan graf laju versus masa mewakili pecutan suatu kenderaan tu. So, awak kena tahu benda ni. Okey, sekarang kita move on kepada graf laju versus masa. Okey, apa yang awak kena tahu untuk graf ni? Okey, kalau dia cakap cari luas bawah graf, which is laju versus masa, apa yang awak cari, hasil luas tu adalah sebenarnya jarak yang dilalui oleh kenderaan tu. Kita tengok kepada contoh soalan. Untuk contoh soalan laju versus masa, soalan cakap rajah menunjukkan graf laju versus masa bagi sebuah kereta dalam tempoh 20 saat. Soalan pertama, diberi jarak yang dilalui dalam tempoh 7 saat. Yang pertama ialah 49 meter. Jadi, soalan nak cari nilai U dekat sini. Okey, macam mana nak cari nilai U? Back to the notes yang saya cakap tadi. Okey, dia bagi jarak, betul? So, dia bagi jarak
49 meter untuk 7 saat yang pertama. Macam mana dia dapatkan jarak ni? Maksudnya dia cari luas di bawah graf untuk 7 saat yang pertama. Okey, first kali awak tahu ini adalah bentuk trapezium. So, awak cari luas ni, nanti awak akan dapat sama dengan 49. So, sekarang kita tulis formula dia. Okey, luas sama dengan 1/2 darab dengan U, yang kita tak tahu ni U, tambah dengan sini 8. So U tambah dengan 8 darab dengan tinggi dia. Tinggi dia sama dengan 7. 7/2 U tambah 8. Okey, luas ni kan sama dengan tadi saya cakap sama dengan jarak, betul? So sekarang ni kat soalan dah bagi jarak dia 49 meter. So gantikan luas ni dengan 49 kat dalam awak punya jalan kerja. So sekarang ni darab masuk 7/2U tambah dengan 28. So sebabkan awak nak cari nilai U, tinggalkan U dekat sini. 7/2U sama dengan 49. Okey, tambah bawa pergi kiri jadi tolak sama dengan 21. 7/2U. So, sekarang ni 7/2, okey. Sekarang ni 2 ni bahagikan, bawa ke sana jadi darab. 21 darab 2 sama dengan 42. Sama dengan 7U. So, U sama dengan 42 bahagi 7. Awak akan dapat 6. So, sekarang ni U ni adalah apa? Laju, betul? So, laju formula dia apa? Meter second negative 1. So, ini adalah jawapan terakhir. Okay, ingat jangan lupa tulis meter second negative 1. So bear in mind, jangan lupa tulis unit. Okay, kita sambung kepada soalan B. Soalan minta kadar perubahan laju dalam tempoh 8 saat yang terakhir. Okay, jadi kalau tengok kepada graf kita tadi, okay, 8 saat terakhir berada daripada saat yang 12 hingga saat 20. Kalau awak kira balik, beza dia 20 tolak 12, 8 saat. So soalan nak 8 saat yang terakhir. So kita kena cari kecerunan daripada saat yang ke-12 hingga saat yang ke-20. So, macam mana nak cari kecerunan tadi? Okey, kita tengok laju yang terakhir. Laju dia adalah 12 tolak dengan, okey, laju dia yang dekat 12 saat ni berapa? 8. So, 12 tolak 8 bahagi dengan, okey, saat yang terakhir ni tadi dia minta 8 saat, betul? So, 20 tolak 12 sama dengan 8 saat. So, 12 tolak 8 tadi jangan lupa tulis MS negatif 1. 4 bahagi dengan 8 MS negatif 1 per dengan saat. Okey, 4 bahagi 8 sama dengan 1/2 MS negatif 2. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan C. Okey, soalan minta jarak yang dilalui dalam tempoh 8 saat terakhir. Okey, macam saya dah cakap tadi, macam mana nak cari jarak yang dilalui untuk graf laju versus masa? Luas bawah graf adalah mewakili jarak yang dilalui. So sekarang ni dia nak 8 saat yang terakhir. So kita tengok 8 saat yang terakhir adalah 12 saat hingga 20 saat. So berdasarkan graf ni, kita cari luas bawah graf daripada 12 saat hingga 20 saat. Okey, graf ni berbentuk trapezium juga. So back to the formula, basic formula untuk trapezium. 1/2 darab dengan yang atas ni, dia punya panjang adalah 8. So 8 tambah dengan, okey, panjang yang sini adalah 12. So 8 tambah dengan 12 darab dengan, okey, tinggi untuk trapezium adalah 20 tolak 12 sama dengan 8. So darab dengan 8. So kira 1/2 darab 20 darab 8. Awak akan dapat 80. 80 ni dalam unit apa? Dalam unit meter. Selesai soalan C. Okey, kita dah sampai kepada soalan yang terakhir. Soalan D. Cari purata laju bagi seluruh perjalanan. Okay, ingat tak pada awal video tadi saya dah cakap purata laju formula dia adalah jumlah jarak yang dilalui bahagi dengan jumlah masa yang diambil.
Macam saya cakap tadi, kalau untuk graf laju versus masa, jumlah jarak yang diambil mesti area under graf, iaitu luas bawah graf. So kita kena cari satu-satu luas bawah graf, which is satu ni trapezium ni, cari luas A, cari luas B, cari luas C, kita tambahkan semua, kita akan dapat jumlah jarak yang dilalui. So macam untuk soalan A tadi, dia dah bagi tahu jumlah jarak untuk 7 saat yang pertama adalah 49 meter. So kita tulis kat sini 49 meter untuk area trapezium ni. Okey, so kita kena cari sekarang ni area under graph dekat B dan C tadi kita dah dapat cari juga 80 meter, betul, untuk soalan C tadi. Okey, so kat sini kita tulis 80 meter. So yang kita hanya tinggal cari untuk area under graph dekat bahagian B, rectangle. So macam biasalah rectangle, cari dia punya luas adalah panjang darab lebar. So sekarang ni kita tengok kat sini. Okey, jarak B, okey, 12 tolak 7. Okey, mana 12 tolak 7? Which is this one kan, kita nak cari lebar dia. 12 tolak 7. So kita dapat 5. So sekarang ni kita akan darabkan dengan dia punya tinggi. So tinggi ni kat sini kita tengok saya garis ni. Okey, so tinggi dia adalah 8. So sekarang ni jarak B adalah 12 tolak 7 darab dengan 8. So kita akan dapat 40 meter. Kat sini sepatutnya 40 meter. So 40 meter. Okey, untuk C tadi kita dapat 80 meter dekat soalan B. Dia dah bagi tahu 80 meter. Kita dah cari 80 meter. So kita hanya taruh je dekat sini 80 meter. So untuk formula purata laju, kita akan kita guna formula jumlah jarak, betul. So kita tambahkan semua luas yang kita dah cari tadi tu. 49 tambah 40 tambah 80. So bila kita tambah 49 tambah 40 tambah 80, kita bahagikan dengan jumlah masa yang diambil sepanjang perjalanan. Jumlah masa yang diambil adalah 20 saat. So sekarang ni jumlah jarak dia 169 bahagi dengan jumlah masa 20 saat. Kita akan dapat 8.45 meter second negative 1. Bear in mind, jangan lupa tulis unit meter second negative 1 sebab ini akan menyumbang kepada markah awak. Okey, sampai kita berjumpa lagi. Terima kasih. Macam mana dengan video saya tadi? Faham kan? Jadi jika anda berminat untuk belajar bersama saya dan juga tutor-tutor yang lain untuk subjek-subjek lain, anda boleh hubungi nombor 012-226-5949 ataupun boleh melayari website kami sheilashometuition.my untuk mengetahui lebih lanjut apa yang kami ada, atau awak boleh kunjungi kami punya FB dan Twitter Sheila's Home Tuition, dan Instagram kami Home Tuition Shah Alam dan Home Tuition Kuala Lumpur. Bye, jumpa lagi.